keluar daripada luar. Tarik kat situ. Cepat bang. Jatuh nanti. Bang Nur Muhammad. Ni lain tepi tadi. Jadi kita rakam daripada luar lah. Daripada jalan luar ni. Oh, yang ni sebenarnya reserve jalan. Nur Muhammad, where are you? Bang, jom. Nak makan ke? Ya. Okey. Kita pergi lah kat atas sana balik. Okey. So yang tadi tu.
Ini nampak tak dalam ni? Dia punya tali tu daripada atas bawa ke sini. Ha, tu dia. Okay, kita sambung lagi.